Oké. Allee. Doe maar even. Ah, ah. Ik ben er niet.
Weet. Yeah.
Gas lah, bergerak. Janganlah, janganlah. Eh, gorilla tu. Break. Mana si Mike? Mike! Aku mana sila? Aku mana buat, Den? Eh, tamat-tamat. May pula, may pula sa GoPro ko. May pula. Wala. Ito kailangan. 50, 70, ay siya. Eh, what's up? So, ano? Pagod ka? Huh? What's going on? What can you tell about the trail? Huh? Did you get nervous on that bridge? The flowy bridge?